Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rise and bias. Tuan-tuan perempuan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. Okay? So tuan-tuan perempuan, jangan lupa juga untuk stay tune dengan YouTube channel kami kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. Dan di sini ini adalah customer yang custom order dengan kita. Okay, so kalau kita boleh nampak dekat sini, ini adalah clutch primary driven Espada wave 100 beserta dengan Carburator wave 125 22mm dan juga clutch plate 3-in-1 untuk EX5 Dream lah. So EX5 Dream dan wave 100 sama. Dan ini adalah satu set custom daripada kita punya customer dekat dalam Shopee. Dia order 3-in-1 lah. Okay, so maksudnya 3 barang yang berasingan dia order dekat dalam satu order. Okay, so terima kasih kepada customer kita. Kita akan post dalam masa terdekat.